two state solution apakah menguntungkan Palestin? Buat masa sekarang kita ambil kata tak menguntungkan Palestin. Tapi siapakah yang soleh akan menanggung rugi? Yang soleh menanggung rugi adalah Israel. Kerana dia harus memulangkan tanah ni. Ha, tanah ni saya bacakan tuan-tuan untuk faham eh. Dia ada tiga warna. Dalam pembentukan uh, bila dia jajah Israel Palestin, dia bentuk tanah Palestin di tepi barat ni pada tiga tanah. 60% dia ambil dia tanah putihkan. Ini negara Israel. Okey. Kemudian uh, tanah yang mana warna hijau kelabu dia ambil dia kata 22%. 60% dia duduk tu dah orang Palestin kena kena keluar. 22% dia kata tanah ini orang Palestin duduk tapi dikepung oleh orang Israel. 18% saja. Baki dia yang diduduki yang dipentau oleh orang Palestin. Jadi panggil Palestinian Authority. Untuk pengetahuan tuan-tuan juga bila two state solution ni diundi ingat sekali lagi saya pesan two state solution bukanlah perjanjian di antara Palestin dan Israel dia adalah keputusan yang akan dibuat oleh pertubuhan bangsa-bangsa bersatu apakah two state solution menguntungkan palestin, kita letak je question mark ha, kerana nanti kita berpecah belah dalam soal ni, sampai lah saya jawab nanti, cuma apakah soal dia merugikan saya, dia merugikan israel kerana israel harus mengeluarkan 900 ribu rakyat dia daripada tanah yang dia duduki dan kemudian memulangkannya pada orang palestin dan kemudian dia akan kehilangan ekonomi utama dia kerana selama ni dia meraih keuntungan daripada ladang-ladang uh, apa ni zaitun dan juga anggur adalah di atas tanaman di atas tanah haram. Baik, tuan-tuan akan tanya pada saya. Kalau two state solution ni diputuskan di United Nations General Assembly, apa kesan dia kata ke saya? Apakah PBB akan memerangi saya? Tidak. Tapi PBB akan menjadikan semua sekatan ekonomi akan dikenakan kata ke saya kerana gagal mematuhi resolusi ini. Yang kedua semua ada jadi macam mana Rusia kata Semua ekspor Yang datang daripada tanah Palestin Tidak boleh dibeli oleh masyarakat antarabangsa Berarti saya tak boleh menjual Sebarang bentuk hasil di atas tanah Palestin Yang di, yang diambil dan dijual pada masyarakat antarabangsa Di mana negara-negara pembeli Akan dianggap membeli barangan Yang telah pun diputuskan sebagai haram dibeli Selagi dia dijual di atas nama Israel Dan yang ketiga Two state solution Palestin suka ataupun tidak negara-negara yang mengadakan hubungan dengan Palestin akan diiktiraf sebagai mengadakan hubungan dengan negara Palestin mereka. Ini kena faham dari segi status yang disebut dalam PBB. Palestin adalah negara pemati. Malaysia menganggap status Palestin adalah negara mereka. Yang kita buat adalah pengiktirafan. Tetapi secara PBB, Palestin adalah sebuah negara pemati. Ingat saya faham balik eh. Two state solution yang sedang dibincangkan tak perlu saudara sebut sesat, saudara sebut salah, saudara sebut apa. Dia adalah apa yang diusahakan oleh PBB. Apakah Palestin untung atau rugi? Letak dulu question mark. Tapi siapa yang sahih rugi? Adalah Israel. Berarti yang tak mahukan two state solution adalah Israel. Kenapa Israel tak mahukan two state solution? Ada tiga perkara. Pertama, dia kena pulangkan tanah. Yang telah dia ambil dan tanah-tanah ini telah digerankan kepada orang Israel. Yang kedua, memulangi tanah ini akan menjejaskan sumber ekonomi dia yang utama. Iaitu sumber ekonomi dia daripada sektor pelancongan. Yang ketiga, Palestin akan menjadi negara merdeka. Dia boleh mengadakan hubungan dagang secara terbuka dengan masuk pada WTO, World Trade Organization. Dia boleh mengadakan hubungan diplomatik dengan menggunakan apa yang dipanggil sebagai Convention Geneva. Dia boleh menjadi negara merdeka dan ekonomi dia boleh berdiri sendiri. Ha, berarti faham dulu two state solution bukanlah perjanjian dia bukan sambungan daripada perjanjian Oslo kerana perjanjian Oslo 1963 yang dibuat oleh Amerika dibuat di luar PBB. Kita tak tentu dah tentang perjanjian Oslo yang ditandatangani oleh uh, apa ni marhum Yasir Arafat dan juga Yezar Arabin. Karena yang kita sedang bincangkan adalah usul yang dibawa oleh Presiden uh, hmm. Gonzalez Petro di dalam PBB. Kalau tuan-tuan faham dan tuan-tuan dengar, tuan-tuan akan tahu. Yang tak mau two state solution sekarang adalah Israel. Sebab kalau Israel tak kalahlah two state solution dilaksanakan, Israel akan menghadapi tiga perkara sekatan daripada masyarakat antarabangsa kerana enggan mematuhi resolusi yang diputuskan oleh PBB. Itu memang secara PBB. Yang kedua, Israel akan harus memulangkan semua tanah yang diduduki secara haram. Kalau dia tak pulangkan, semua ekspor di atas tanah yang diduduki secara haram adalah diharamkan dibeli oleh negara-negara yang menjadi anggota PBB. Yang ketiga, Palestin walaupunlah peta dia masih kekal macam ni. Israel tak nak pulangkan tanah dia. <tuh> okay? Tapi Palestine adalah sebuah negara yang boleh diiktiraf oleh 192 buah negara lain dalam PBB. Kerana dia telah negara yang dimerdekakan secara mandat. Ha, jadi kita selesaikan dulu bab kefahaman kita secara bertahap-tahap. Nanti tuan-tuan akan tanya jauh lagi. Israel akan berundur atau tidak? Kita ambil secara bertahap untuk faham dulu. Fasa apa itu bermaksud two state solution yang akan dibentangkan oleh Presiden Gonzalez Petro dan kemudian akan diundi oleh negara-negara PBB yang mana jangkaan undian dia pasti akan lepas dengan mudah 145 iaitu mendapat 2 per 3 bila dia dapat 2 per 3 walaupun tanpa majlis keselamatan keputusan ini akan dianggap resolusi jadi bila saudara dengar tentang two state solution jangan sebut tentang dia perjanjian di antara Palestin dan Israel dia adalah usul yang dibawa ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi, bagi mengekalkan <coughs> usul yang telah pun diputuskan pada tahun 1968 ini usul nampak inilah negara Palestin. Ha, ini Palestin yang ada sekarang. Ha, berarti siapa yang akan rugi? Berarti orang-orang yang duduk di atas tanah putih ni harus menghijaukan semula tanah ni sebagai tanah milik Palestin. Ha, senang eh? Ha. Begini sayang, tak payah ulang Israel memang tak guna apa semua. Dia bukan tempat benda yang kita nak cerita. Kita nak cerita macam mana? Eh? Tonton boleh dengar tak? Tonton komen eh saya bagi tuan-tuan faham je tak payah masuk dan maki ke apa nanti dia merugikan tuan-tuan kalau tuan-tuan tak fokus nanti tuan-tuan tak akan faham two state solution tuan-tuan ha, akan masuk dengan membayangkan ini adalah perjanjian di antara Palestin dan Israel tuan-tuan akan maki golongan yang menyokong two state solution sebagai menyokong uh, sebuah negara Israel tapi eh, tidak dia adalah tapi two state solution kalau dilaksanakan kalau Palestin dia tak menang penuh dia menang sebahagian perkara atas sokongan masyarakat dunia. Dapat balik tanah hijau dia. Kalau Israel berdegil, Israel akan kena sekatan. Kalau Israel menge apa cuba menjual hasil barangan yang diambil daripada 60% tanah orang Palestin yang Duki, di Tebing Barat, barangan itu sebut sebagai bakaran yang kena dikenakan sekatan. Okey dah selesai. Eh? Ha, berarti two state solution yang dibincangkan bukanlah two state solution yang kita kata kepada Palestin. Terimalah Israel. Two state solution yang kita katakan sekarang ini bukanlah mengatakan bahawa Israel ada di situ dan kita itiraf. Kita memilih timbang tara dengan adanya two state solution, Palestin tak menang penuh, tapi Israel akan kalah. Two state solution, Palestin tak menang penuh, tapi Israel akan kalah kerana Israel tak akan mau pulangkan tanah yang dia telah rampas daripada tahun 48 dan dia rampas dengan lebih banyak bermula tahun 68 sampai sekarang. Peta ini adalah peta pembuktianlah. Ini adalah Palestin yang sepatutnya ini adalah uh, palestin yang sepatutnya wujud Ini adalah palestin yang sepatutnya wujud Dan ini adalah palestin sekarang Saya rasa tak payah saya panjang uh, lagi ya eh? uh, Okey berarti kita dah faham Two state solution yang disebut oleh mana-mana pihak Tidak bermaksud pihak tersebut akan menyokong kewujudan Israel Secara mudaratnya Ataupun secara kelebihannya Dia akan merugikan Israel Dengan memulangkan kepada orang palestin Tanah-tanah yang mereka ambil di atas di atas apa yang dipanggil tanah haram apakah kesan daripada Israel Israel tak nak bunuh dunia tak akan memerangi dia tapi dunia boleh mengenakan satu perkara yang Israel akan mengalami gangguan ekonomi yang teruk iaitu sekatan penuh kata Israel yang kedua Israel akan menghadapi tanah yang barang apa semua barangan yang mereka tanam ataupun mereka dapat hasil di atas tanah haram tidak akan dibeli oleh masyarakat dunia yang ketiga walaupun Palestin tinggal besar ni semua negara boleh mengadakan hubungan diplomatik dengan Palestin sebagai sebuah negara yang menjadi negara ke-194 dalam PBB. Settle bab tu. Okey. Bagaimana two state solution akan dimandatkan? Two state solution tidak akan dimandatkan dengan memanggil Israel dan Palestin untuk menandatangani perjanjian. Dia menggunakan kuasa masyarakat antarabangsa. Di mana apabila undian ni dibuat dan 145 negara menyokong Berarti dia boleh mengatasi usul Majlis Keselamatan Kerana ada sejarah 10 kali dah uh, usul uh, dibuat di United Nations General Assembly Membelakangkan uh, United Nations Security Council Sebab United Nations Security Council ni ada, ada Amerika Buat je dia veto, buat je dia veto Pertama saudara tengok dalam Perang Korea Bila berlaku Perang Korea 1950-1952 Dia tak ada jalan penyelesaian Apa saja kerana Korea Selatan disokong oleh Amerika Korea Utara disokong oleh China buat je usul yang menguntungkan Korea Utara Amerika akan veto buat je usul yang menguntungkan Korea Selatan Amerika akan veto maka akhirnya United Nations General Assembly pada tahun 1951 PBB ditubuhkan 1946 undian ini yang pattern undian yang digunakan oleh yang akan cuba dibawa oleh Colombia untuk Palestin bukan pattern undian pertama dia adalah undian kali ke-11 untuk membelakangkan uh, United Nations General Assembly yang dianggap gagal membantu Palestin Ha, maka bila berlaku perang Korea maka akhirnya undian dibuat satu peta telah dibentangkan maka negara-negara ini mengundi 2 per 3 dengan mengatakan itulah peta sempadan Korea sekarang ha, berarti tak boleh ikut pandangan Amerika dan tak boleh ikut pandangan China kerana kedua-dua mereka adalah proksi yang berperang di Korea Selatan dan di Korea Utara maka terbentuklah garis 39 tajah yang memisahkan Korea Selatan dan Korea Utara sampai hari ini ha, berarti apa yang saya nak jelaskan kepada tuan-tuan jangan ambil perkiraan kenapa nak itiraf dia tak ada perkiraan dulu kita ambil dulu perkiraan perundangan je untuk masa terdekat dalam keadaan Israel sedang mengambil 60% tanah Palestin tak akan rugi apa-apa Palestin dalam two state solution kerana dia akan dapat balik 60% tanah dia dalam keadaan Israel tak pernah dikenakan sekatan kerana selama ni Israel disokong dengan kuat oleh negara-negara Eropah dan disokong dengan kuat oleh negara-negara pro-Amerika agak rumit untuk membuat undian di luar pada majlis keselamatan. Pergi majlis ramatan, dia akan dibatalkan oleh Amerika Syarikat. Nak pergi keluar jumlah negara yang akan mengundi tidak cukup. Maka dengan tren wujudnya negara-negara daripada bekas kolonial, negara-negara bekas kolonial adalah negara-negara yang dulunya dianggap negara dunia ketiga, mereka dah ada kesedaran bahawa sekiranya kita terus membiarkan dunia ditakbir dengan semua perkara yang nak dirujuk kepada United Nations Security Council, berarti Amerika China, Amerika China uh, Rusia United Kingdom dan Jerman dana Perancis akan memainkan peranan veto veto dan veto jadi bagi membolehkan Palestin menarik nafas di tengah-tengah pendindasan yang telah berlaku selama 77 tahun di bahagian Gaza dan selama 58 tahun di tebing barat maka usul ini dibentangkan jadi jangan salah faham two state solution bukanlah pemaksaan ke atas Palestin untuk duduk satu meja dengan Israel dan menyandatangani pengiktirafan Israel adalah sebuah negara Ha, dia bukan. Kerana, Israel, kerana yang tak akan masuk dalam perjanjian ni adalah Israel. Bukan Palestin. Israel yang tak akan masuk. Sebab dia dah rampas tanah orang. Ha, maka itulah usul ni dibawa oleh PBB. Ha, jadi jelas untuk faham. Two state solution yang kita bincangkan sekarang bukanlah memaksa Palestin masuk ke dalam perjanjian untuk mengiktiraf negara Israel. Dan two state solution pun Israel tak akan masuk dalam perjanjian ni kerana dia tak ada niat untuk memenuhi perjanjian ni. Sebab itulah dia mengkhianati perjanjian Oslo 1963 yang dibuat di luar PBB. Ha, itu saja saya jelaskan Kerana ramai orang keliru Two state solution ni adalah Seolah-olah kita memaksa Palestin Untuk mengiktirah Israel Dan seolah-olah Palestin akan rugi Kerana negara Israel wujud Tidak dalam two state solution ni Yang tak mahu adalah Israel Yang tak mahu adalah Israel Berapa kali dah Israel tak mahu sebab kalau dia nak mahu Dia kena dia yang menanggung rugi Two state solution Palestin nothing to lose. Sebab ini adalah benda yang akan diputuskan oleh masyarakat dunia di mana Palestin tak boleh mengundi kerana dia bukan anggota uh, United dan, apa uh, Perhimpunan Agung. Yang akan rugi dalam two state solution adalah Israel. Kerana dia kena pulangkan tanah ni. Jadi dari segi taktikal, kita anggap baguslah. Palestin tak, pen, tak tak kalah tak menang sepenuhnya, tapi Israel mengami kalah kekalahan. Two state solution kalau diputuskan oleh masyarakat antarabangsa, Palestin tidak menang sepenuhnya. Tapi soleh kekalahan untuk Israel. Kerana dia harus berundur di atas tanah yang duduk. tonton tengok dua peta ni. Berarti Palestin dapat 60% tanah ni besar. Dan orang Israel kena keluar. 900 ribu orang Israel yang duduk di atas tanah putih ni. Tanah yang dia tawar ni. Dia kena keluar. Berarti ke, ke, apa, apa, resolusi, apa, dari keseluruhan kita melihat two state solution. Palestin tidak menang besar. Tapi Israel mengalami kekalahan. Kenapa two state solution dibawa? Kerana Israel ni degil. Suruh dia berundur dia tak nak Maka pemaksaan harus dibuat ke, ke atas Israel Dengan menggunakan resolusi Nanti tuan-tuan tanya pula Tuan-tuan tahu faham eh ICJ adalah non-binding Nanti tuan-tuan kecewa lagi Aa, Kita dah ada ICJ Tapi tak jadi apa-apa pun uh, Genocide Israel ICJ adalah non-binding Iaitu keputusan yang hanya boleh menurut rujukan Dia tak boleh dikuatkuasakan Kerana kedudukan mahkamah tu sangat lemah dalam PBB Tapi dia boleh digunakan untuk rujukan Dia putuslah Uh, rujukan bahawa apa yang berlaku di Gaza genocide, tapi dia non-binding non-binding ni tak boleh dikuatkuasakan dia jadi rujukan saja. nanti tuan-tuan tanya pula ICC, dia telah pun disebut sebagai penjenayah perang, Netanjahu dan juga Yohaf Galan, ICC adalah di luar PBB, dia ada 7.4 negara saja yang menandatangani Statute Rome, ok 7.4 negara tu Malaysia tak tandatangani Amerika tak tandatangani dan juga uh, China tak tandatangani Berarti Amerika masih lagi boleh mengiktiraf Netanyahu kerana mereka bukan negara yang menandatangani Statut Rome. Statut Rome, ICC, satu badan yang lain pula. ICJ di bawah PBB, Pertuan Bangsa Bersatu di mana dia ditubuhkan sejak tahun 1946. Jadi konklusi dia, ia bukan pemaksaan ke atas Israel, Palestin untuk mengiktiraf Israel. Jadi berarti saya jelaskan, two state solution adalah undi yang dibawa secara terbuka oleh masyarakat antarabangsa untuk menyatakan pendirian masyarakat antarabangsa pulangkan tanah palestin kepada orang palestin mengikut peta tahun 1968 yang dibawa dalam resolusi 252 kalau palestin tak setuju palestin setuju pun kemudian kerana sekurang-kurangnya dengan pelaksanaan ni tekanan ke atas israel untuk memberi, memberi peta palestin ni akan berlaku kalaulah usul ini dibentangkan dan diluluskan dia tak sama macam SCJ dia binding ha, usul UNSC ni bila dah undi kita doakan 145 negara atau 157 negara yang pada 22 September menyokong Palestin mereka ini mengundi dan maka dia jadi binding. Ha, dia tak sama macam ICJ yang menuduh ini adalah genocide. Dia tak sama ICC yang mengatakan bahawa International Criminal Court yang mengatakan Benjamin Netanyahu adalah penjenayah perang. Tidak, dia di binding. Dia akan di binding ni maksudnya dia akan dilaksanakan dan apa pelaksanaan dia negara-negara yang ber menjadi anggota PBB akan diharamkan mengadakan perniagaan dengan Israel. Okey Israel akan menerima banyak hukuman yang kita tengok dalam usul tu nanti kita akan tengok apa yang akan dibentangkan detail dalam usul tapi tuan-tuan faham dulu apa yang dipanggil konsep two state solution apa yang kemudiannya akan menjadi fasa yang saya sebut tadi. Sebab saya tengok banyak dalam video kerana KJ interview saya. Jadi banyak orang sebut saya munafik kerana kerana menyokong two state solution sebab tuan-tuan tak faham two state solution ni yang menanggung rugi dia kalau kita menentang two state solution kita menguntungkan Israel kalau kita menentang two state solution ok secara peta dan secara memahami fakta realiti kita menyokong Israel lah sebab tanpa two state solution Palestin mungkin tak boleh bina negara langsung Israel akan mengambil dan mengambil dan mengambil tanah Palestin. berarti dalam peperangan ada perang yang menggunakan senjata ada perang yang menggunakan perundangan antarabangsa dengan menyokong two state solution, kita menggunakan senjata perundangan antarabangsa untuk memenangkan dulu sebahagian Palestin yang boleh dimenangi setakat ni. Nak menang penuh tak boleh. Ha, tapi kita kata boleh dimenangi setakat ini adalah tanah ni. Peta ini untuk membebaskan peta ini daripada peta penjajahan ni. Okey, ha, kalau tuan-tuan kata dah faham, saya kata alhamdulillah. Berarti dalam two state solution, kalau Palestin tak untung atau rugi, tetap je tanda soalan. Tapi Israel percaya akan rugi. Ha, maka tu hari ini, Nasir Israel telah mengadakan perimpunan. Di mana nak bawa usul, mereka akan ambil penuh tebing barat. Hari ini saya rasa berita dia akan keluar, di mana 25 bersetuju, 24 menentang. Berarti ini adalah undi pusingan pertama. Dalam Nasir atau Parlimen Israel, dia kena ada 4 pusingan undi. 120 kerusi, hari ini kira-kira 50 orang telah mengundi dengan majoriti menyokong. Tebing barat ni harus dijajah sepenuhnya. Berarti bila tebing barat harus dijajah sepenuhnya, berarti mereka telah memulakan langkah. Mereka memulakan langkah awal untuk menunjukkan kepada dunia, mereka tak mahu dunia melaksanakan perkara ini. Ha, tapi mereka tak boleh menentang dunia kerana usul ini akan menerima sokongan dunia kerana mereka tahu, kerana dunia tahu inilah cara untuk menghukum Israel. Sebab nak hukum Israel sekarang tak alasan apa. Atau alasan ICJ, ICJ non-binding, tak boleh dikuatkuasakan. Maka kalau nak hukum Israel dengan menggunakan mandat United Nations Security Council, Amerika sentiasa veto. Maka kita balik kepada Klaus dengan menggunakan 2 per 3 negara PBB yang mana bersetuju benda ini akan menjadi resolusi. Ha, dia jadi resolusi. Saya ulang banyak kali supaya tuan-tuan faham two state solution, Tidaklah kita boleh kata sesiapa munafik kalau dia orang Islam. Berat tu tuduhan kan. Ha, ini kita kena kata bahawa ini bukanlah kita memaksa Palestin mengiktiraf Israel. Yang kini dipaksakan ke atas dunia sekarang ni adalah Israel pulang ke balik tanah Palestin. Yang mereka rampas berdasarkan peta tahun 1968. Jadi yang akan rugi dalam Soheh adalah Israel. Kerana tanah-tanah ni lah penghasilan ekonomi Israel. Kerana ini adalah ladang, ladang subur yang dimiliki oleh orang Palestin, mereka ambil tahun 48 dan mereka rampas dengan lebih banyak tahun 67 mereka rampas, mereka rampas, mereka rampas, sampai sekarang. Di atas tanah-tanah putih ni lah mereka bangunkan Ma'ala Adumin dan projek-projek rumah -projek perumahan yang dikenali dengan nama I-22. Dan di atas tanah ni lah 900 ribu orang penduduk Israel duduk dan menjarah tanah-tanah ini sebagai tuan punya kebun. Manakala di Batul Maqdis mereka membina rumah-rumah untuk menjadikan tanah tersebut majoriti milik Israel supaya Usaha untuk membentuk Palestin Merdeka di mana wilayah tebing barat ini adalah majoriti uh, Palestin dapat disamaratakan dengan majoriti Israel. Ha, selesai. Kalau saya Alhamdulillah sebab saya tengok orang tulis faham, orang tulis faham. Ha, jadi lega saya dapat jelaskan kerana bila saya masuk dalam uh, podcast uh, Khairi Jamaluddin keluar sekejap. Tuan-tuan tu -tuan ingat two state solution ni adalah persetujuan saya supaya Palestin masuk dalam rundingan mengiktiraf Israel. Tidak, ini adalah bersetuju supaya Usaha presiden yang akan dibuat oleh Gencala Petra. Pedro Petro yang nak bawa benda ni pergi ke PBB kita sokong sebab kita nampak melihatnya manfaat ke atas tanah hijau Palestin. Baik ah itu yang saya maklumkan kepada saudara untuk faham two state solution bukanlah penyambungan perjanjian Oslo dan bukalah menekan Palestin untuk masuk dalam satu rundingan dan memalukan maruah Palestin untuk mengiktiraf Israel. Two state solution adalah satu usaha yang akan dibuat oleh negara bukan Israel Palestin yang mana negara-negara ini akan mengundi untuk membolehkan pandangan mereka mengenai uh, peta 1968 dikuatkuasakan tiada sebarang pencalaran ke atas maruah Palestin kerana bukan Palestin yang akan mengatakan kami bersetuju kerana Palestin tak boleh mengundi pada waktu tersebut Ok, terima kasih kalau dah faham alhamdulillah